Selepas PDRM dan beberapa negeri lain, Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur KLFA menjadi pasukan terbaru yang akan mengemukakan rayuan kepada Liga Bola Sepak Malaysia MFL mempertimbangkan hukuman sekatan perpindahan pemain serta pemotongan 50% geran tahunan yang dikenakan. Skuad The City Boys boleh berkompromi dengan pembayaran geran yang dilakukan tetapi tidak dari segi halangan perpindahan pemain kerana baru sahaja menggugurkan tenaga import untuk diganti baru. Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur KLFA Nokman Mustafa berharap Liga Bola Sepak Malaysia mempertimbangkan hukuman sekatan perpindahan. Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur KLFA Nokman Mustafa berharap Liga Bola Sepak Malaysia mempertimbangkan hukuman sekatan perpindahan pemain memandangkan ia boleh memberi kesan jangka masa panjang kepada pasukannya. Beliau mengakui kesilapan yang dilakukan KLFA sehingga mempunyai masalah kelewatan pendaftaran tetapi bukan disengajakan kerana pihaknya mengalami perubahan pucuk kepimpinan persatuan selain kekangan mengadakan kongres setelah mendapat campur tangan pesuruhjaya sukan. Justru surat rayuan akan dihantar berserta dokumen-dokumen sokongan agar pihaknya tidak dikenakan hukuman terlalu berat. Pengganti dia sebab itulah kalau MPL tak benar kita ada pengganti, susah boleh kumpul. Kan? Berilah kita peluang. Apa masalahnya kumpul? Kita nak main Liga Super. Kalau kita tidak benarkan, makna tak gunalah kita main Liga Super. Kan? Jadi biarlah pertandingan tu adil. Kan? Mana dia ada lima, kita ada lima. Dia ada empat, kita ada empat. Itu baru berlaku adil. Kalau kata dia tak bagi, bukan salah kami. Masalahnya, dia kena faham kita tak ada godfather. Yang kumpul ni kena cari kewangan sendiri. Baginya, skuad Kuala Lumpur ketika ini bagaikan bernyawa semula selepas keluar dari tangga tercorak selepas mendudukinya dari awal musim. Perpindahan pemain menjadi keutamaan pasukan ketika ini untuk membawa masuk tenaga baru yang boleh memberi impak dalam padang serta menjimatkan. Dari segi geran tahunan pula, mujur KLFA sudah mempunyai kewangan yang mencukupi bagi menampung perbelanjaan hingga penghujung musim dan memahami keadaan MFL yang sedang mencari penaja utama menggantikan TM.